Kerajaan Negeri Sembilan melancarkan perkhidmatan bas percuma Bandar Seremban di Terminal 1 baru-baru ini. Menteri Besar Negeri Sembilan, Datuk Seri Aminuddin Harun berkata sebanyak RM300,000 diperuntukkan untuk perkhidmatan ini bagi tahun 2019. Menurutnya, perkhidmatan bas percuma ini adalah yang pertama di negeri ini dan telah mula beroperasi pada 23 Mac yang lalu. Satu bas yang mesra OKU dan ada perkhidmatan untuk pengguna yang menggunakan kerusi roda. Dan ini memberikan perkhidmatan yang baik untuk ke hospital, kemudahan mereka untuk ke hospital. Jadi kita menggalakkan supaya masyarakat di Bandar Seremban ini menggunakan kemudahan awam supaya kemudahan ini dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Kita lancarkan perkhidmatan ini di Bandar Seremban untuk melihat sambutan daripada masyarakat sampai kita menggalakkan penggunaan pengangkutan awam ini bagi memastikan Bandar Seremban tidak terlalu sesak, dan ini memberi manfaat juga kepada golongan-golongan yang memerlukan. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran perkhidmatan bas percuma Bandar Seremban 2019 di Terminal 1 di sini baru-baru ini. Waktu operasi bas ini bermula dari 5.45 pagi hingga 8.45 malam dengan kekerapan perjalanan selama setengah jam untuk sampai ke setiap hentian. Bas Khidmat Rakyat Negeri Sembilan ini akan melalui KM Plaza, Pejabat Pos Seremban Utara, Pasar Besar Seremban, Haji Syarif Cendol, Wisma Negeri, Majlis Perbandaran Seremban, KWSP Seremban, Hospital Tuanku Jaafar, Klinik Kesihatan Seremban dan KTM Seremban. Turut hadir Setiausaha Kerajaan Negeri Sembilan, Datuk Dr. Razali Abdul Malik, Speaker Dewan Undangan Negeri, Datuk Zulkifli Muhammad Omar dan Pengerusi Jawatankuasa Bertindak Kesejahteraan Bandar, Perumahan Kerajaan Tempatan dan Kampung Baru Negeri, Tio Kok Siong.